Ya. 5 kali 9 sama dengan 9-nya ada 5. 1 2 3 4 5. Oke, ke 9. 9 9 berapa? 18. 18 tambah 9, 18. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Berapa itu? 27. Tambah 9. 27. Berapa tadi? Ini. Berapa tadi? Nah. 1 9 berapa? 36. Tambah 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Berapa itu? Ya, oke. Okay. Oke, okay, ya.